Terima kasih tuan yang dipetua dan terima kasih kepada pembahas-pembahas yang telah ambil bahagian di dalam perbahasan rang undang-undang Suran Jaya Air Negara pindaan 2023 di Dewan Negara di Dewan Negara yang mulia ini. Dan sebagaimana disebut dan dibahaskan dengan banyak tadi tentang soal air tapi kita juga maklum Uh, bahawa uh, kerangka yang uh, dibahaskan ialah berkaitan takbir urus pan uh, dan bukannya soal-soal uh, yang melibatkan perkhidmatan bekalan air ataupun pembentungan. Namun uh, sekiranya ada masa saya akan uh, juga menyentuh beberapa perkara tetapi fokus akan uh, tertumpu kepada soal uh, takbir urus yang dibangkitkan di dalam pindaan ini. Pertama Yang Berhormat Senator Datuk Kesavadas ada um, Membangkitkan tentang apakah sandaran yang dinilai dalam mengutamatkan pelantikan uh, Suruhanjaya uh, Memangnya uh, buat masa ini pelantikan ahli Suruhanjaya berdasarkan kriteria yang ditetapkan di bawah Seksyen 5 kurungan 1 kurungan C Iaitu mana-mana orang yang pada pendapat menteri mempunyai pengalaman Dan menunjukkan keupayaan dan profesionalisme dalam perkara berhubung kewangan, kejuruteraan, perniagaan ataupun pentadbiran atau yang selainnya sesuai untuk pelantikan kerana pengetahuan atau pengalaman mereka. Um untuk makluman uh, yang berhormat Senator uh, dalam uh, pelantikan yang ada pada hari ini kita ada mereka daripada latar belakang perundangan, latar belakang uh, jurutera wat, apa yang berkaitan dengan air, uh, seterusnya kita juga ada mereka daripada perkhidmatan uh, pesara, uh, perkhidmatan kerajaan ada yang masih lagi berkhidmat di dalam uh, perkhidmatan kerajaan. Uh, jadi ada pelbagai latar belakang yang digembling untuk menjadi ahli-ahli uh, dalam Suranjaya SPAN. Juga um, tentang adakah memendekkan tempoh, uh, ini juga dibangkitkan oleh Yang Berhormat Senator Datuk Dr. Ahmad Azam, adakah memendekkan tempoh uh, ahli Suranjaya ini akan beri kesan langsung kepada konsistensi perkhidmatan bekalan air jadi, ya, sebagaimana disebut, uh, sekarang uh, dia maksimum ialah lima uh, penggal. Uh, setiap penggal itu ada disebut dua uh, tahun. Maka, sekarang maksimumnya ialah sepuluh tahun. Kita kurangkan kepada tiga penggal uh, ataupun enam tahun dan ini ialah selaras dengan suruhanjaya-suruhanjaya lain. Termasuklah suruhanjaya tenaga, suruhanjaya security, suruhanjaya penerbangan dan suruhanjaya persaingan. Kita merasakan ada cukup kepakaran di kalangan rakyat-rakyat uh, Malaysia yang ada di luar sana untuk kita panggil uh, terlibat di dalam SPAN dan uh, sebab perkara seperti uh, industri air ini adalah satu industri sangat dinamik dan banyak uh, berubah dan uh, tentang keperluan nisbah komposisi gender dan uh, sebagainya untuk pelantikan uh, anggota SPAN uh, dari segi pelaksanaan kita telah pun laksanakan sekarang 30% daripada ahli Suranjaya SPAN terdiri daripada uh, wanita dan ini selaras dengan dasar wanita negara uh, dan uh, mungkin kita akan lihat bahawa perkara ini boleh kita embed di dalam perundangan di masa hadapan uh, supaya ia akan tetap menjadi perkiraan tentulah merit tetapi juga soal keseimbangan uh, gender juga antara perkara penting dan ini juga antara perkara yang uh, disuarakan uh, di peringkat kerajaan dan juga di peringkat uh, Bursa Malaysia sendiri Um seterusnya uh, Yang Berhormat Senator Datuk Seri Dr Mujahid uh, membangkitkan tentang komitmen uh, kita kepada soal SDG yang memastikan indikator yang memastikan kita mempunyai bekalan air yang bersih. Isu air dan sanitasi ini terletak di bawah Goal 6 Water and Sanitation dengan izin NRECC komited dengan melaksanakan sasaran 6 SDG ini dan sentiasa memantau keperluan sumber dan bekalan air. Akses bekalan air bersih di negara kita pada tahun 2022 adalah sekitar 97.1%. Namun, kita maklum bahawa sebagaimana yang ada dibangkitkan, masih banyak lagi kawasan-kawasan yang uh, khususnya di kawasan luar bandar dan juga yang luar grid, ya, yeah, luar grid yang tidak terhubung dengan bekal, uh, dengan grid bekalan air. Uh, dan uh, sebab itu dengan kerjasama dengan Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah kita terus uh, dalam usaha untuk meluaskan bekalan air uh, luar bandar tersebut uh, dan antara inisiatif yang sememangnya kita teruskan juga ialah program wakaf air ya yeah, sebab program wakaf air ini ditumpukan untuk kawasan-kawasan off grid uh, tersebut yang tidak mungkin mungkin tidak capai dapat dicapai oleh uh, paip tapi kita boleh capai dengan uh, pendekatan lain untuk mendapatkan sumber air Um, apakah strategi yang digunakan oleh Span uh, hadap deng Seri yang dipertua ya. boleh sikit mencelah uh, program wakaf air ini yang lepas-lepas banyak uh, kerjasama kolaborasi dengan NGO uh, bagaimana NGO boleh bersama dengan uh, dengan program wakaf air di kementerian untuk sama-sama bantu khususnya di kawasan pendalaman di di Malaysia ini boleh, uh, sememangnya uh, pendekatan yang uh, diambil oleh program Wakaf Air ini Ialah untuk melibatkan masyarakat sivil uh, dan komuniti setempat uh, Jadi sememangnya pelaksanaan itu Kita memang tidak ada masalah untuk bekerjasama dengan NGO-NGO Dan mungkin nanti kita akan sebar luaskan Uh, termasuk dengan kita memaklumkan ahli-ahli uh, uh, dewan uh, negara uh, tentang inisiatif-inisiatif yang mungkin uh, relevan untuk kawasan masing-masing uh, dan ini kita buka pada seluruh negara sebenarnya termasuk uh, Sabah dan Sarawak. Um apakah strategi yang digunakan oleh Span ke atas isu kekurangan bekalan air, pencemaran air dan infrastruktur yang tidak mencukupi dan juga perubahan iklim? Um, jadi antara perkara yang uh, diambil ialah soal penerokaan sumber air baru, peningkatan kadar rizab majin air terawat, menangani isu kehilangan air, perluasan program penggantian dan pemasangan pipe uh, air dan sistem retikulasi dan pemodenan uh, sistem uh, teknologi maklumat. Kita ada misalnya sekarang... Uh, apa ni uh, tadahan air pinggiran sungai ataupun off river storage ini selalu orang bangkitkan tadi pun dibangkitkan tiap-tiap tahun kita berdepan dengan banjir tapi selepas itu pertengahan tahun mungkin kita tak cukup air jadi agak benda inilah yang dikata masalah air ini pokoknya ialah uh, too much water too little water or too dirty water itulah mas masalah yang ada dengan air uh, bekalan air pada uh, zaman sekarang uh, dengan izin Uh, seterusnya Dr. Hajah Wan Martina telah bangkitkan tentang mekanisme penetapan tarif yang adil dan cekap yang dikenakan kepada pengguna Kementerian menerusi SPAN uh, telah mewujudkan mekanisme penetapan tarif, tarif setting mechanism ini telah bincang banyak tahun uh, oleh peringkat uh, SPAN dan kerajaan dan juga telah ada uh, libat urus uh, yang melibatkan operator-operator air, kerajaan-kerajaan negeri uh, dan pihak-pihak uh, uh, masyarakat sivil dan ia telah diluluskan oleh mesyuarat jemaah menteri pada 22 Jun 2022 tetapi um, pelaksanaannya pada tahun lepas uh, diberikan kepada selain daripada sektor domestik iaitu kilang uh, komersial dan sebagainya uh, tetapi kita juga tengok banyak negeri-negeri misalnya yang tidak mempunyai sektor industri atau komersial yang besar maka uh, ada keperluan untuk kita uh, menyertakan juga negeri-negeri uh, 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 sektor domestik di dalam uh, peningkatan uh, tarif ini dan uh, kita telah bawa ke majlis air negara yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat PM dan dihadiri oleh menteri-menteri uh, besar, premier, ketua menteri dan uh, respon yang diberikan oleh menteri-menteri uh, besar dan ketua-ketua uh, menteri rentas parti adalah uh, positif terhadap cadangan tersebut dan ini uh, kita akan uh, bawa ke kabinet untuk uh, sektor domestik ini dalam masa yang terdekat dalam bulan uh, 12. Um ciri pertama ialah penyeragaman struktur tarif sedia ada sebab banyak negeri-negeri dia ada macam setengah tu ada 6 band atau ada 4 band, ada 3 band. Jadi uh, bila kita nak analisa uh, tentang soal Uh, pengiraan tarif purata dan sebagainya dia jadi agak bermasalah untuk kita nak ada apple to apple comparison dengan izin uh, sebab kita masih lagi berikan uh, penetapan akhir itu kepada uh, cadangan itu kepada pihak negeri. Cuma uh, kita nak ada band itu kalau ada tiga band misalnya uh, 20 meter padu yang pertama uh, dan seterusnya itu kita nak yang seragam antara negeri-negeri uh, uh, dan uh, ini akan membolehkan Uh, uh, ini akan membolehkan pelarasan kadar uh, teri sedia ada Bagi memastikan operator air mempunyai sumber kewangan yang mencukupi Untuk melaksanakan obligasinya di dalam perkhidmatan pembakalan air Jadi berkaitan juga dengan yang berhormat bangkitkan tentang soal uh, Pepaipan yang uzur uh, misalnya di negeri Kelantan Sebenarnya seluruh negara ada masalah pipe-pipe uh, yang uzur ini jadi ya Kelantan merupakan salah satu negeri di bawah program NRW Kebangsaan pendekatan 1 yang mana 69 juta ringgit telah diperuntukkan untuk skop kerja pemasangan dan pem penggantian meter SIV dan meter pengguna penggantian tangki dan penyediaan GIS Geographical Information System dan ia dijangka siap pada Jun tahun hadapan dan setelah setelah pendekatan satu siap operator air negeri Kelantan layak untuk turut serta di dalam program NRW pendekatan dua dan ini termasuklah skop kerja seperti penggantian pipe, pengesanan dan pembaikan kebocoran dan sebagainya dan boleh memohon imbuhan balik sebahagian peruntukan yang telah dibelanjakan untuk program NRW sekiranya sasaran tersebut dicapai. Dan kalau dahulu pendekatan dia ialah kena kalau sasaran dia 4% pengurangan NRW dapat 4% baru dapat balik wang tersebut. Sekarang pun kita nak mempermudahkan sebab uh, sebenarnya kerja-kerja NRW ini tidak mudah uh, mungkin kalau dia dapat 2.5% itu pun kita boleh bagi dengan pro-rate uh, apa yang kerja, kerja yang telah dilaksanakan ini antara uh, pen, uh, pendekatan baru untuk memudahkan operator-operator air untuk uh, ada akses kepada dana untuk mengatasi NRW ini. Seterusnya yang berhormat uh, Tuan Haji Hussein Ismail um uh, tentang soal uh, isu masalah air dan tarana yang perlu diberi perhatian di bawah RP uh, 3 uh, RMK ke-12 banyak 951.48 uh, juta ringgit telah diperuntukkan untuk pembangunan projek-projek sumber dan bekalan air baru dan juga uh, sambungan um tentang uh, Uh, soal jangkaan kemarau dan juga perubahan iklim uh, yang telah dibangkitkan ini sememangnya satu perkara yang uh, kita pantau secara dekat dan untuk uh, tahun ini uh, ketika mana kita mula berdepan dengan cuaca kering dan juga permulaan fasa cuaca uh, El Nino uh, span telah mewujudkan satu command center untuk melihat uh, paras air yang ada di setiap empangan di di seluruh negara supaya kita cakna dan kita tahu tentang uh, apakah uh, keadaan ketersediaan bekalan air supaya uh, sekiranya telah uh, pergi rendah daripada uh, paras yang sepatutnya uh, kita boleh ambil tindakan yang diperlukan tetapi ini satu usaha yang berterusan kerana sebagi, memang betul eh, uh, corak cuaca pada hari ini berbeza uh, daripada dahulu dan ini turut juga meliputi penyimpanan air pada musim uh, hujan dan sebagainya. Um, Seterusnya uh, uh, tentang uh, juga dibangkitkan tentang penuaian air hujan yang belum uh, dikembangkan. Uh, sebenarnya Nahrim memang ada secara berterusan uh, membuat program-program ini dan juga beberapa uh, uh, pihak lain. Cuma masalah dia sekarang ialah kerana uh, tarif air kita terlalu murah. Ya bila tarif air terlalu murah maka tidak ada orang fikir nak tuai air hujan. Malah saya boleh cakap tentang bangunan Kementerian Aa, saya NRCC bukan setakat air hujan aa, dituai pada masa yang sama aa, air wuduk ataupun air daripada singki ya kalau air wuduk tu masih lagi boleh digunakan untuk siram pokok dan sebagainya memang disimpan dan digunakan untuk tujuan-tujuan tersebut sehinggakan air daripada aa, kondenser aircon itu juga simpan ya jadi kita tahu kalau di negara-negara misalnya di timur tengah ataupun di Singapura yang mana harga air dia sangat mahal segala air ini akan digunakan sebaik mungkin. Jadi uh, sebab itu hari ini penggunaan air di Malaysia 260 liter air uh, per kapita setiap orang sehari. Sedangkan uh, kalau uh, uh, cadangan daripada PBB ialah 160 liter. Memang banyak yang kita gunakan. Uh, seterusnya uh, yang berhormat Tuan uh, Musodak uh, telah um, bercakap tentang kebergantungan kerajaan-kerajaan negeri terhadap peruntukan persekutuan untuk membangunkan infrastruktur air dan uh, beliau fokus kepada negeri Kedah uh, sebenarnya di, di Kedah ada projek menaik taraf dan membaik pulih 5 loji rawatan air iaitu Lubuk Buntar Lama, Jenun Baru Sungai Limau, Bukit Selambau dan Pelubang dijangka dapat disiapkan secara berperingkat bermula tahun ini sehinggalah tahun 2025 status kemajuan terkini bagi pembinaan projek-projek uh, ini uh, ialah uh, antara 20% uh, peratus, uh, sehingga 64%. Peratus. Um, dan seterusnya tentang uh, isu abstrak, si air daripada ulu muda daripada negeri Pulau Pinang. Dia sebab lembangan sungai muda ini uh, telah dia memberi khidmat kepada tiga negeri Kedah, Perlis dan juga Pulau Pinang. Um, pengenaan sebarang bayaran pemindahan air merentasi negeri menerusi apa-apa infrastruktur adalah berdasarkan kepada perjanjian jual beli yang termaktub antara negeri-negeri yang berkaitan dan sebenarnya ini tidak terlibat di bawah kerajaan persekutuan sebab sumber air berada di bawah kerajaan negeri. Ada misalnya ya perjanjian jual beli air sedia ada yang dilaksanakan Melaka Johor dan juga Pahang uh, Selangor um, dan uh, seterusnya Uh, tentang soal empangan dan loji rawatan air yang kritikal apakah tindakan kerajaan dalam mengatasi masalah ini uh, kerjasama dengan uh, kerajaan negeri uh, bagi, bagi menjamin kelestarian sumber bekalan air span telah uh, mengambil beberapa inisiatif uh, termasuk mengenal pasti uh, pelan tindakan untuk uh, pelan komunikasi di antara pihak berkepentingan penyelarasan dengan operator bekalan air dan pembentungan dan tindakan-tindakan yang perlu diambil oleh SPAN termasuklah MOU di kalangan operator air. Dan seterusnya penyelarasan bersama dengan agensi-agensi berkaitan seperti bahagian bekalan air, Jabatan Pengairan dan Saliran, Nahrim, Jabatan Meteorologi Malaysia, Badan Kawal Selia Air Negeri dan juga operator air mengenai isu-isu pelepasan dan simpanan air di empangan. Sebab pengurusan air di empangan ini juga sangat kritikal. Um, kalau dia simpan uh, terlebih, tam, uh, hujan datang dengan uh, luar biasa, boleh menyebabkan banjir dan ini telah berlaku. Tetapi kalau dia lepas uh, lepaskan air ini terlalu banyak dan hujan tak datang, bekalan air pula terjejas. Jadi ini antara uh, kesimbangan yang perlu dicapai oleh operator operator empangan. Um, pengurusan dan pemantauan simpanan yang sistematik serta penyediaan prosedur operasi standard ataupun SOP semasa musim panas ataupun kemarau termasuklah kajian unjuran inflow forecasting dan kapasiti empangan bagi pengurusan sumber air yang lebih berkesan jadi dengan ini ia melibatkan semua pihak uh, dan uh, wala uh, uh, sekiranya berlaku krisis bekalan air pihak span akan menyelaras bantuan sesama operator air negeri di dalam memberi bantuan teknikal di dalam menyediakan lori tang tangki ke negeri-negeri yang berkaitan selaras dengan MOU yang telah dimeterai bersama seterusnya banyak juga membangkitkan tentang soal biasiswa yang ada peruntukan ini pada masa ini biasiswa span diberikan kepada lepasan SPM yang cemerlang bagi melanjutkan pelajaran di peringkat pengajian tinggi Sepuluh pelajar telah menerima biasiswa ini dan ia di dalam berkait, bidang uh, berkaitan dengan perkhidmatan air dan pembentungan yang re relevan untuk SPAN. Uh, seterusnya, apakah perancangan kajian pembangunan pusat bekalan air negara? Uh, Kementerian melalui JPS sedang menyediakan pengurusan lembangan uh, Sungai Bersepadu ataupun IRBM. Melalui pelan IRBM yang disediakan, cadangan perancangan dan pembangunan sumber Uh, air dalam sebuah lembangan boleh dijadikan rujukan oleh pihak uh, kerajaan negeri dan uh, dalam rancang pembangunan kesan terhadap kelestarian alam sekitar juga diberi perhatian khususnya soal pembangunan uh, dan khususnya uh, soal kepelbagaian biologi dan uh, kita juga mengambil pendekatan nature based solution dengan izin melalui denai sungai kebangsaan uh, yang mana ini projek yang uh, satu projek yang kita membina denai-denai sungai Uh, kos dia tidak mahal. Uh, tahun ini pun uh, kita anggarkan sekitar 10 juta ringgit tahun akan datang di sekitar sungai-sungai yang ada dan ini meningkatkan rasa kepedulian uh, komuniti setempat. Ini pun kita libatkan NGO terhadap keadaan sungai. Ada dibuat di Selangor, di Kelantan uh, dan di beberapa buah uh, negeri yang lain. Uh, yang berhormat uh, Tuan Haji Nasir uh, tentang soal hak hak ber, had berkontrak perlu ada pemantauan ya yang telah kita tetapkan dan ini Uh, uh, sebenarnya pindaan ini dipersetujui oleh Kementerian Kewangan dalam surat 8 Ogos 2022 uh, dan tidak bercanggah dengan Seksyen 2 Akta Kontrak Kerajaan, arahan perbendaharaan dan pekeliling perbendaharaan uh, yang ada pada hari ini uh, SPAN masih lagi tertakluk kepada Akta Badan Berkanun uh, dan akta dan akaun SPAN dan laporan aktiviti tahunannya diaudit dan dibentangkan uh, di Parlimen uh, seterusnya um uh, Datuk Dr Ahmad Azam uh, membangkitkan uh, seterusnya uh, tentang soal NRW so, itu kita telah uh, sentuh uh, sebentar tadi uh, memang betul besar kehilangan daripada NRW ini dan ini antara perkara penting yang uh, perlu menjadi prioriti uh, tentang um, uh, yang berhormat Dr Lingesh Warren membangkitkan tentang apa kuasa kerajaan Uh, untuk mumpuk minat dalam bidang pengurusan air dan juga untuk meningkatkan aspiring experts. Jadi ini uh, kita ada biasiswa oleh Span sendiri dan hadiah latihan persetuan pegawai kerajaan dalam bidang pengurusan air. Ini antara perkara, perkara yang telah dikenal pasti. Um, dan uh, tentang isu bekalan air uh, yang disebut tadi tentang soal uh, kerjasama antara negeri sebagaimana kita sebut Uh, kita menyelaras antara negeri-negeri tetapi kuasa sumber air ini terletak di bawah bidang kuasa kerajaan negeri masing-masing. Sebab itu sebelum ini bila ada cadangan untuk negeri Pulau Pinang mendapatkan bekalan air daripada Perak selain daripada Kedah, uh, kita serahkan kepada kedua-dua kerajaan dan saya dimaklumkan bahawa kedua-dua kerajaan telah memulakan perundingan untuk uh, Perak membekalkan air terawat uh, khusus untuk uh, Pulau Pinang. Uh, ada banyak lagi soalan ah uh... konsri yang dipertua yeah. memohon mencelah uh, selepas mendengar menteri membuat penjelasan mengenai uh, rang undang-undang yang akta yang meminda akta Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara dan saya mendapati bahawa kuasa bagi anggota Suruhanjaya itu memang penting dan juga uh, kuasa itu besar saya ingat Secara umum, uh, publik memang ada hak tahu apakah latar belakang uh, anggota Suruhanjaya. Tapi saya tadi cuba buat sikit uh, kerja, saya pergi website tengok, tetapi saya tak nampak apakah latar belakang uh, disenaraikan uh, di website itu. Oleh itu, saya rasa adakah hak sebagai publik atau kita mengetahui latar belakang mengenai uh, anggota Suruhanjaya. Terima kasih. Terima kasih uh, saya setuju saya pun tadi semak. Uh, saya kenal mereka dan saya tahu latar belakang mereka ada yang bekas KSU uh, ada yang pe, uh, peguam uh, yang uh, ber, sangat berpengalaman. ada juga jurutera-jurutera uh, yang sangat terlibat dengan uh, industri air dan sebagainya tetapi mungkin ini satu pandangan yang baik uh, sebagai satu suruhanjaya bertanggungjawab pada awam dia tidak boleh hanya letak nama dan gambar eh uh, letak juga sedikit brief CV macam public listed uh, company dengan izin uh, itu satu cadangan baik yang saya setuju. Uh, yang Muhammad uh, uh, speaker uh, saya sebenarnya ada banyak lagi kalau boleh saya beri jawapan secara bertulis kepada semua perkara yang dibangkitkan oleh uh, yang Muhammad yang Muhammad senator sebentar tadi. Uh, ya kita ada 14 orang yang berbahas tadi dan banyak soalan-soalan dibangkit khususnya soalan-soalan yang spesifik. Tapi saya nak yang hormat jawab soalan labuan tu juga. Terima kasih uh, yang berhormat uh, tuan yang Dipertua a uh, tentang soal uh, labuan uh, sebenarnya a uh, dijangkakan uh, yang amat berhormat PM akan adakan lawatan uh, dalam masa yang terdekat bulan 12 ini a uh, saya Malang sebab saya ada kena ganti yang mahu berumat PM untuk acara lain. Saya tidak dapat hadir ke program itu sendiri. Dan uh, saya tetapi secara peribadi saya akan uh, pergi ke Labuan untuk melihat keadaan di sana. Sememangnya keadaan daripada segi tenaga dan juga daripada segi bekalan air uh, Labuan ini adalah sangat-sangat kritikal. Dan... Um, Uh, ada 3 uh, projek uh, yang yang immediate uh, projek baru berjumlah 60.5 juta ringgit yang diluluskan di bawah RP4 RMK ke-12 untuk meningkatkan perkhidmatan bekalan air dan menyelesaikan masalah bekalan air di Labuan iaitu pertama pemasangan pipe uh, bagi meningkatkan kapasiti agihan bekalan air di kawasan Arsad uh, kos dia 50 juta ringgit pembangunan sistem Uh, billing uh, perkhidmatan air uh, bagi bahagian bekalan air wilayah Persekutuan Labuan dengan kos 8 juta ringgit dan penyenggaraan dan pembaikan bagi uh, bahagian bekalan air Labuan tahun 2024 dengan kos 2.5 juta ringgit. Selain itu ada 8 projek yang telah diluluskan bagi Labuan dalam rolling plan sebelum ini yang akan terus dilaksanakan di dalam RP4 dengan jumlah peruntukan sebanyak 53 uh, juta ringgit. Uh, jadi itu antara beberapa perkara tapi saya yakin bila Yamat Buhemat PM uh, ke sana nanti ada pengumuman yang lebih detail tentang perancangan untuk uh, Labuan. Tuan uh, betul. boleh. Ay. Saya Ay. Betul. saya minta oleh Buat yang apa ni Yamat Buhemat akan datang keluar timing tanggal 7 ke. Boleh yang Buhemat sampaikan apa yang kita bincangkan di sini. Ya. Yeah. Boleh. Boleh yang Buhemat sebab uh, malah dalam ketika dibangkitkan dalam kabinet pun Uh, yang Mahkota PM yang uh, membangkitkan kepentingan untuk menyelesaikan isu Labuan ini. Uh, jadi uh, memang uh, beliau tahu tentang uh, the, the urgency of the matter dengan izin uh, dan sebab itu juga beliau telah luluskan sekali dengan package uh, dengan Kelantan dan Sabah uh, untuk mengatasi uh, masalah bekalan air di Labuan. But kalau kalau sekiranya Yang Muhammad sibuk kita tahu dia sibuk bukan saja dari segi domestik tapi regional dan global. Saya minta yang Muhammad ke, yeah. apa ni mengambil masa yeah. dan sama-sama kita ke Labuan dan uh, supaya dapat melihat secara apa ni jelas apa yang berlaku di Labuan boleh boleh, boleh ya Muhammad dari terima kasih Tuan-Tuan. saya akan bawa yang Muhammad ke Labuan. <coughs>